kes skam ni banyak okay. tapi yang masuk ke kod ni dia macam dia macam kita panggil apa lah tu funnel tu uh. yang masuk ke kod tu sangat sikit okay. aku memperjuangkan uh. projek pembodohan terhadap masyarakat dihentikan uh. so dia bukan uh. sekadar skema lebay uh. pun kita lawan uh. <laughs> kecil-kecil okay. tak nak jadi doktor background doktor apa okay. semua tak ada kan sekarang duk mengajar merata okay. bila kita tanya rupanya satu sijil je dia ada okay. <laughs> berjam-jam belajar dengan satu sijil Adakah sijil ni sama level dengan degree, ha. sama level dengan PhD? Agritatasi ke tak kan? Ha. Let's root for the truth. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat petang kepada semua yang menonton Sembang Podcast Sembang Marhaing bersama kita pada hari Kasa ini. Podcast ke ni? Podcast ke? Audio ke? Oh, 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 aduh, siapa? Oh, aduh, saya Tak apalah. Oh, Abang Luskut Haris tak hari <laughs> kan? ada. Hari tak ada hari ni. Kalau so, tak, kita, kita kena pekas. cakap. So, hari ni, Lip. Hari ni kita betul-betul uh, bersiaran. Agak special. sebab special. kita bersama dengan Peguam yang betul-betul orang kata loose cannon. Yes. Yang betul lagi liar. Ya. Kan? Kalau banyak-banyak peguam, peguam ah. paling berani dia. Ah. Sebab dia je ikut aku jumpa LHDN. Ah. Aku, aku tak berani. Kan aku tadi. Tak, berani, tak, berani. tak mamuk semua tak, tak, berani. Tak, berani, tak, berani, tak berani. Dia apa benda mampu cakap dua benda yang dia takut apa? Satu takut Tuhan. Aha. Satu lagi takut bini. Satu lagi dengan? LHDN. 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 So, bersama kita pada hari ini ah. adalah uh, Audosia ataupun podcast yang Mammarhen. Kita bersama dengan lawyer Alright, uh, Peguam. Saud Peguam. Peguam, Peguam saudara Haziq Subhi. Haziq Datuk Subhi. Datuk, anak Datuk dia, anak juga. Datuk. Oh, Datuk. Oh, Datuk. Oh, Datuk. Datuk. Dia bukan main sangatlah. Okay. Ha, ah, <laughs> dia thank Datuk. you, Thank you so much brother for coming. Sama -sama. Hari ini kita sebenarnya ada macam-macam orang kata isu yang berlaku. Okay. Sepatutnya Abang Duskut kita ada hari ini. Hmm. Kan? Hmm. Cumanya kita baru dapat tahu tadi yang mana uh, bapa dia telah meninggal dunia. Baru saja meninggal dunia. Baru saja meninggal dunia dan podcast ini patutnya bersiaran bersama dengan beliau. Tapi uh, bapa dia telah meninggal dunia dan selepas habis kita rekod ini insyaAllah kita pun akan ke sana kita untuk selesai. kita berziarah. Ha. Tapi hari ini lep. Topik kita ni nak cakap pasal apa? Sebab kita kalau kita, kita, kita tengok list kita memang panjang memang serius. Hari ni topik ni dia agak liar sikit. Apa benda kita cakap hari ni? Hari ni kita sembang pasal scam dalam court lah. Ha nah. ah, sebab <laughs> ini, ini. aku tak tahu yang dia tak plan ni Liam. Ni tak plan. Tapi tak apalah. Scam dalam court. Ah. So <laughs> cuba kau bagi muka Dimah sikit sebab benda ni tak plan tak apa tiba-tiba. Ini skrip nah. baru dapat ah. ni. Ah. Scam dalam court ni adalah kita nak dengar pengalaman uh, peguam-peguam pengalaman tengok orang dalam court, orang yang duduk dalam kandang menipu. <laughs> Ah, kan. Mungkin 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 kau ceritakan sikit tentang kau punya background latar belakang kau. Oh, okay. How long that you have been practicing and then somehow hmm. macam mana sekarang ni kau punya pandangan kau terhadap isu semasa yang ke arah orang-orang scammer ni. Oh. Okey, kalau macam tu tak apa. Kita start uh, dengan background, ha. dengan kita punya background saya Cakap kuat sikit dia tengok mic. Saya peguam. <laughs> Okey. Eh, peguam seperti mana peguam-peguam yang lain. Okay. Cuma mungkin kita tidaklah begitu uh, terlalu taksub dengan isu semasa it means that apa sahaja uh, benda yang kita perlu buat kita akan buat dalam keadaan yang kita jaga integriti kita jaga nama baik peguam peguam lah. Okay. itu yang penting uh, dan kita dah buat kerja uh, call to the bar eh, dalam istilah dia call to the bar 2017 so up until now sampai hari, sampai hari ini kita masih jadi peguam wow. Dan uh, keutamaan yang ada pada saya adalah uh, kita buat samanah litigation dan kemudian uh, kita ada juga buat uh, few other things macam corporate, kita ada buat uh, jenayah tapi tidaklah begitu ekstrim uh, seperti mana yang saya buat untuk litigation. Okay. Dan kebanyakannya litigation yang saya buat pun biasanya saya mastermind. Okay. Saya yang akan decide macam mana, uh, strategi apa kita nak pakai, Ha, macam mana kita nak nak buat benda-benda tertentu lah hmm. kebanyakannya. dan saya akan adalah partner-partner saya sebagai uh, pelaksana kita panggil executor. Okay. <laughs> ha, okay. Jadi itulah dia. Tapi tapi pengalaman kau Zik uh, sebagai sebagai peguam litigasi kan okay. yang mana kita ni dalam satu orang kata dalam satu circle yang sama. Baik. Dan selain daripada kita aku tahu yang kau memang kalau dengan Alif Ahmad ni potong darah punya <laughs> ni. kalau kes Alif Mahmud ni memang pening kepala, memang kau adalah lah muka kau. Sebab aku tahu. Sebab aku pun sama-sama. Cuma nak tanya kau, pengalaman kau. Kalau kau tengok dalam konteks orang yang scammer ni, right? Okay. boleh tak kau ceritakan pengalaman kau secara brief je dulu? Pengalaman kau bila mengendalikan kes yang bila kau cross examine. Okey kepada semua yang menonton, masuk cross examine ni adalah macam mana dia soal balas dekat dalam kandang tu dekat dalam mahkamah Pengalaman kau yang mana kau jangan ambil konteks peguam tetapi kau ambil guna bahasa konteks layman. Pengalaman okay. kau kau cerita macam mana kau deal dengan orang-orang macam ni? Ha. Dan kau memang dah tahu dia tu memang penipu. Ha ha. <laughs> tu kita scan dulu angkau. So, how how kau kau deal benda tu? Okey. Dia untuk benda ni, dia daripada dia macam banyak tau. Dia banyak tau. Case okay, scam ni banyak. Okay. Tapi yang masuk ke kod ni, dia macam dia macam kita panggil Funnel. apa Funnel. tu? Funnel tu. Ha. Yang masuk ke kuat tu sangat sikit. Pertamanya, orang yang kena scam, dia akan ada satu sifat uh, penafian. In denial. Dia, hmm. aku tak kena scam ni kan. Bila dapat surat, eh, contohlah macam adalah banyak-banyak -banyak taktik hmm. ataupun modus yang dilakukan. Bila duit sangkut, dia akan hantar satu surat. Eh, Ini biasalah. Dekat Facebook merata surat ni. Lah. Boleh jumpa. Hmm. <laughs> Boleh jumpa. Surat dia akan cakap ada masalah uh, kan uh, ada masalah uh, lepas tu uh, akan susun balik ataupun yang yang taktik baru yang kita tengok baru ni terkejut Ah, okay. ha, terkejut tu lain. Okay. Itu itu lain level lah. Dia terkejut. Ustaz <laughs> lah yang tu. Ustaz. Ha, dia ada ada. <laughs> janggut Ustaz ada apa benda datuk tu kan. dia, dia ada janggut. Ah. <laughs> ini jagi <janggiran> ada juga ni. Jadi kemamai ni mampu. Tak sebut nama <laughs> jangan <je>, <laughs> ah. Banyak okay. orang ada janggut. Kita ah. pun ada janggut. Ah, okay. <laughs> ha, jadi yang mana yang kes yang yang macam tu biasanya tak jalan lah. Okay. Ini yang kalau untuk kes yang jalan ni ada ah, lain. Bila kes yang jalan ni pertamanya bila civil ni dia akan ada satu peringkat kita tukar dokumen. Ah, itu yang kita tunggu. Okay. So pertamanya kalau kita nak tahu kadang-kadang scam-scam ni dia orang akan elak untuk buat ikatan dokumen bersama. Okay. Itu scam pertama dia yang dia orang biasanya ha? buat. Sebab Betul. sebab dia kena share dokumen tu dengan kita. Dia tak nak share langsung. Ah dia tak nak share langsung. Dia kata tak apa kita buat ikatan asing-asing satu untuk kalau dia yang saman dia akan cakap kita buatlah eh, kami nak buat ikatan dokumen sini kamu buat ikatan dokumen kamu. Oh. Ah ha, jadi kita tak tahu. Oh, jadi gitu. dia hanya akan bagi senarai yang kita dapat kemudian. Dia tak nak kita buat sama-sama. Hmm. Ha, itu biasanya macam lah. tapi dulu, teka, ya? dulu banyak sekarang kadang-kadang mungkin atas Hakim arahan hakim-hakim marah, right? Hakim marah sebab terlalu banyak dokumen. So compilekan jadi satu sahaja. Hmm. So mana yang kita setuju masuk A, B dan C. Uh, untuk saya kebiasaannya lah saya letak semua dekat si. Melainkan <laughs> Melainkan Boleh nah, kena terangkan kepada penonton oh, okay. Apa masuk A, maksud, tu, uh, C tu apa Authority kan? A, B, C, C, C ni C dia. apa dia Boleh cakap <laughs> dengan kamera Macam mana okay. Okay. Ha, ha. Untuk A ni eh A ni adalah dokumen yang biasanya lah Dia punya uh, Dia punya Apa kita panggil tu Authenticity tu Dia punya ke, Ketulinan. Ketulinan. Ketulinan dia uh, tu kita tak ragui uh, Contoh uh. macam uh, Report polis uh. Uh, IC IC Statement SSM. Bank SSM betul Itu hmm. Jadi benda-benda tu Untuk B ni Kita Tak Tak Tidak apa uh, Membantah kepada ketulinan dia Tapi hmm. isi dia Kadang-kadang okay. uh, report polis pun Boleh jadi kepada B juga okay. Ada yang jadi kepada A Ada yang jadi kepada B Tapi kebiasaannya Perbicaraan tu Dikatakan uh, Satu perbicaraan yang Maknanya hakim akan Take note serious Bila banyak dekat C Okay. Bila banyak dekat A B ni, Hakim akan tanya, "Dah dah semua setuju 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 ni nak bicara apa?" Ah, itu sebab <laughs> itu yang kau punya trik tu letak kat situ. <laughs> Jadi kita, kita kita memang letak, letak C dekat situ pun Hakim marah juga kan? Pun Hakim marah juga. <laughs> <laughs> Tapi better lah Better lah daripada duduk dekat A dengan B ya. sebab A dengan B ni kita tak boleh nak petikai dah. Hmm. Maknanya kata hari bicara nanti kita nak petikai. Saya tak setuju sebenarnya report polis ni. Dan kenapa dia dekat B? Ah Macam tu. Okay. So, dia akan jadi... Itu adalah taktikal taktikal yang biasa ni lah. Okay. Biasa dibuat. Jadi, kita akan letaklah dekat C. Dokumen yang kita rasa macam... Even posting Facebook pun. Walaupun, yelah. Itu Facebook. Tapi, kita mempertingkalkan juga. Nampaknya okay. orang akan fikir letak dekat B lah. Sesuai. Tak ada. Kita pada saya... Elok letak dekat C. Biar orang yang buat tu sahkan. Betul saya buat status ni. Ya, yeah, sebab dia boleh tempered kan? Ah, mungkin hmm. dia boleh tempered. Boleh jadi. Tapi, kalau, kalau itu adalah pendapat kau daripada segi kacamata seorang peguam, Maksudnya yeah. on brief kan? Tapi aku lebih suka nak tanya benda kau, Lip. Hmm. Sebagai pejuang, <laughs> ha, ni penting eh. Ini sebagai pejuang pembasmi skamer-skamer sedunia ni. Eh. <laughs> Asal orang buka je Facebook kau memang orang kata gila babi ni. Eh. Okay. <laughs> Apa pendapat kau tentang mangkak-mangkak yang suka sangat jenis skamer orang? First kali, aku bukan pejuang lawan skamer lah. <laughs> <laughs> Aku memang tak berjuang Lawan skamer uh, pun Tak uh, lah yang ni skema ke apa yeah, uh. Aku memperjuangkan Supaya Projek pembodohan Kepada masyarakat dihentikan. Ha, ulang balik ulang balik. Ha, ha, ulang balik, ulang balik. Mem, aku kan? memperjuangkan ha. projek pembodohan terhadap masyarakat dihentikan. Ha. So dia bukan sekadar skema, Lebay pun kita lawan. Ha. Ha. <laughs> Lebay Baik. kita lawan. Kenapa? Kenapa? Kenapa kau betul-betul marah sangat projek pembodohan masyarakat ni? Cuba kau cerita sebab apa? Sebab Aku businessman. Aku jual barang baik. Ha. Ha, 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 ha. So, aku naklah aku naklah barangku senang terjual. So Aku kena nak. Kalau kau jual kau jenis kena pandailah sebab ha. kalau masyarakat tak pandai dia akan tengok barang aku sama dengan barang orang lain. Hai apa semua. semua ha, lah. ini barang jampi sikit dah bagus. Ada ha. boleh. So masuk masuk je sekarang ni kau cuba sampaikan kata <coughs> memang kau adalah genuine businessman disebabkan segelintir orang yang macam celaka bangai ni hmm. yang menyebabkan efektif macam tu. Betul betul. Tak. Tapi yang tu aku apa nak je jelah. Yang sebenarnya aku takut. Okey. Aku takut sebenarnya. Aku takut depan Tuhan nanti aku tak boleh jawab. Wah. Wow. Sebab aku tahu benda tu salah. Hmm. Itu je sebenarnya. Aku seorang penakut sebenarnya. Hmm. Aku takut untuk tipu diri aku. Hmm. Aku takut untuk tipu Tuhan. Aku takut untuk aku tak boleh jawab depan Tuhan ni. Aku tahu tapi aku tak bagi tahu. Ah, uh -huh. ha, yang tu beza je. Orang tu kata aku berani tak? Aku tak berani. Aku seorang yang penakut. Hmm. Aku <laughs> penakut. ah. <laughs> ha. Ini kepada semua penonton yang menonton podcast ni, just nak beritahu pada korang, uh, inilah apa yang kita selalu alami kan. Orang yang tak mengenali Alif Ahmad ni dia akan nampak seolah-olah dia lantang semua tapi sebenarnya dia bukan dia bukannya dia, dia jenis straight tak ada belok-beloknya maksudnya dia cakap benda yang betul tapi sebelum kita pergi kepada soalan seterusnya kita berhenti rehat seketika dengan soalan-soalan yang lagi tajam <toh> <toh> ada, lagi. Diyor, ada, ada lagi soalan tadi tu ada itu. Hati -hati, sambung, kita, lagi kita sambung kita <toh> sambung okey kita <okay>, sambung lagi <toh> okay. let's crew for the truth Kembali <laughs> semula kepada podcast Semang Marhain. Kita terus. Audiosia. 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 Audio audio Lip, kita balik semula kepada soalan yang kita tertangguh sebelum kita commercial break tadi. Hmm. Uh -huh. Nas yes, nak tanya dengan kau. Ada kau macam break tu ya? Ada, ada. Oh, <laughs> nampak? Kita dah level awak. Saya Siapa sponsor? Ah, nampak tak yang belakang? <laughs> Dan mana kepada semua yang nak tahu, <laughs> uh, untuk sesi podcast yang kali kedua ini, kita telah ditaja 100% okay, oleh Ifmal. Kalau tengok sini, importer of homewares and foodstuff. Established since 2016. Uh, inilah salah seorang. Dia punya owner. So kita balik semula. Ha kita balik semula Lip. Kita beli Corel. Ha. So kita kita balik semula Saya Lip. Saya nak pakai Corel ha. Lip. Dia punya persoalan dia adalah kenapa scammer? Kenapa apa perjuangan kau <coughs> yang kau kata kau <coughs> nak bantras benda-benda ni semua? Okey dia sebenarnya scammer ni. Dia bukan sekadar dia tipu pelaburan, hmm. dia tipu jual barang. Scammer ni apa dalam politician pun scammer. <coughs> kan? Politician <coughs> lagi penipu. <coughs> kan? Lebai. Pun ada skema So skema ni Dia memang meluas So sebab apa Aku ni bengkak Dengan Skema ni Satu macam aku sebut tadi lah Aku takut Second Aku rasa Dunia ini Boleh jadi lebih aman hmm. Kalau tak ada Skema Buat apa aku nak bagi job Banyak-banyak dekat Haziq <laughs> Kalau ada skema, Haziq dapat job. Kau pun dapat job. Oh, Kau apa? Kau tengok. Kau nak cakap apa? Betul lah, betul lah. Which is, which is, which is kalau kata secara... Which is benda tu sangat <tuk> utopia lah. Ah. Itu, the world of utopia lah. Betul lah, lah. Kalau Al ada Orang, -orang jahat. So, so, dia mesti akan ada orang yang perlu membantah, hmm. membangkang dan mendidik masyarakat. That's the reason why aku come out with Minda Skeptical tu. Ah, uh, ha, hmm. dia first kali dengan lebay. Kena skeptikal hmm. dengan lebay. Nombor dua, politician. Lepas tu, uh, apa nama, sifu-sifu. Lepas tu, orang yang tunjuk-tunjuk kaya, tunjuk ada ni semua ni. Cukup lah. Tapi, tapi kalau kata kita tengok, eh, sejarah membuktikan daripada awal aku study pasal Alif Ahmad ni, daripada 2013, 2012, sebelum hmm. bagi kau sampai Malaysia, yang hmm. mana kau duk bergaduh orang kiri kanan. Orang ingat kata macam contoh soalan you are the trouble maker. Tapi throughout throughout times kau menunjukkan dan membuktikan kata look aku fight for the right cause. Betul? Faham tak? So setakat ni aku tak pernah kalah lagi dalam kau. Tak cuba kau cerita sikit. <laughs> tak Cuba kau cerita sikit. Kau brief daripada awal sejak kau sampai Malaysia daripada Australia. Case <laughs> apa yang kau lawan yang kau kata benda tu betul orang kata kau salah. Dan last <laughs> kali kau kata kau betul. Ha. Polis, ada, polis kan? Ada satu ha. dalam kepala dah keluar satu ha. dah. Ha, <laughs> tak kira bagi kita bagi dia Tapi, tapi tak apalah si... biar biar tuan badan cakap. Aku tak ingat sebenarnya. Ha. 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 S -s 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 so kau kau cinta. Tapi benda yang paling benda yang aku rasa paling epiklah, paling epik adalah tahun 2021 bila aku tulis pasal bila aku skeptikal bila aku mempersoalkan pasal aman Palestin ah, ah, itu itu yang yang kuasa memang ha. itu climax lah. Dan tahun ni dia kena charge dengan 160 lebih charge. Hmm. Kan dengan hmm. dengan apa yang aku tak boleh jumpa, hmm. SPRM jumpa. Hmm. Tapi kalau aku siasat mungkin akan jumpa lebih lah. Sebab aku dengan <laughs> SPRM ni aku tengok lagi. <laughs> ha. Itu pun cukup lah banyak sebenarnya. Ha, Siapa nak kena respon? Eh, Aku nak tanya korang apa ha. nama lawyer ni? Hmm. Ha. Lawyer kan boleh buat apa nama pro bono? Ha. Apasal lawyer-lawyer Amanbellisd Isma ni pergi apa nama bukan yang Dewang ni tak nak buat eh, pro bono untuk geng Dewang ni. Hmm. Sampai nak apa? Sampai sebut kos sampai 2.2 million. Ha. Yang itu aku rasa bagi Aziz cakap yang bawa aku cakap. Ha. Kenapa? Kenapa masuk ikon okay. kata kenapa uh, lawyer-lawyer Amanpress ni tak nak buat pro bono gitu? Ha. Sebabkan diorang ni daripada golongan Isma dan sebagainya. Ha. Ada aku fikir kau cakap kau cakap dulu boleh. Ha ah, Zik. Tak tahulah kalau kalau tengok dia macam ni eh. Sebab dia tengok NGO go. Dia tahu itu NGO yang lubuk. Ha. Lubuk duit. Ha. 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 Dia ibarat dia macam dia terjun dalam satu tapi kan dalam grup dia kan dah memang ada peguam-peguam dia kan ada ai peguam bagai. Ha. Ada ai peguam. Ada siapa nama yang yang peguam yang lawan aku dulu <laughs> ada yang tu sama nama ideal dia eh. <laughs> aduh pernah <Berper> <laughs> berpeluh aku dia balik <laughs> lah. <laughs> tapi <Okay>. betul lah <laughs> memang ha. itu nama dia lah ha. Ha. yang tu kita tak tahulah macam mana dia chat tapi untuk peguam yang lain ni ha. i think i think dia maybe on basis of NGO juga Uh, From for, for my Kira, point of view Kira sebenarnya Peguam-peguam city Bainun Lagi bagus lah Kenapa? <coughs> Dia buat pro bono <coughs> <laughs> <Pol orang>. Siapa <coughs> boleh jadi siapa tu apa? Ah, <coughs> kan? <coughs> tapi <coughs> Tapi kalau menjawab uh, Menjawab apa yang Alif cakap Aku dapat rasakan Haziq akan agri Apa aku cakap Kadang-kadang kita sebagai Peguam ni Kita ada kita punya Kayu ukur kita Kalau kata kita nak ambil uh, Kes tu Sebagai pro bono Ataupun secara Rela hati Suci hati First kita akan tengok What is actually The magnitude of the case kalau kata it is more on public punya apa tu awareness atau public punya cost <coughs> macam contoh macam kalau kau tanya aku lah, kalau kata di, kalau katalah kita letak situation aman palestin tu adalah tak anaya contohlah on my case aku akan kata okey two tick number one nama tu. Maksudnya kau nak kau nak bagi tahu ha. pada dia orang aman pelisin tak teraniaya lah. Tidak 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 tidak. Dia lagi lawyer dia lagi lawyer. <laughs> kan, <laughs> tapi yang untuk konteks yang kedua, kalau kata kayu ukur aku adalah aku akan sentiasa melihat tentang kita sebagai peguam ni betul lah Zia, eh? Kan? kita sebagai peguam ni kita boleh rasa dan kita boleh tahu sama ada you are sincere atau tidak. betul lah kan? Isu-isu ni saya dah. Dia dia tak tahu macam mana nak cakap eh, ha, dia, gerak dia, dia, dia gerak hati. Dia ha, gerak hati satu, lepas ha. tu sometimes kita tengok how they approach. Yes, yes. How itu, they approach. Itu yang menyebabkan. Kalau kata kita tengok checklist nombor 2 Nombor 3 tu, kaya ukur dia Yang pertama Dia mesti kena Teranaya Teranaya Lepas tu yang ketiga Kita kena tengok juga Daripada segi kewangan dia Dan kita akan study Benda-benda macam tu lah So all these checklist ni Yang selalunya Untuk aku Kau tak ada Kawan-kawan lawyer Isma ke Aman apa Palestin Untuk kita panggil Kita tanya dia Dia ikhlas ke tak Dia ada rahsia Apa Dia ada rasa Yang dia orang ni Teranaya ke tak Yang ini yang paling best Sebab kita nak tengok Siapa yang berani Duduk dalam Haa <laughs> tapi tapi that is actually apa yang aku rasa apa pendapat kau daripada apa yang aku cakap those are the things kita punya checklist yang kita cuba sampaikan maybe you are agree with me Something saya like setuju checklist lah. tu semua saya setuju cuma hmm. saya akan letak satu lagi tambahan eh, tambahan tak satu dua kot tapi point dia yang penting adalah at the end of the day it's business correct, correct. at the end of the day dia business dan But dia you want rasa to make money? that's it dia bukan make money but they have to cover something ah because kita right, pun right. mau makan kita kan. Ada kos, <laughs> kos, kita kan? pun nak makan. Iyalah ha. kalau dah banyak sangat kan. Kalau dah banyak patu kena tengok satu lagi juga macam Akmal cakap tadi. Dia kata magnitude. Tengok eh. Betul, kita betul. tengok situasi yang mana dia orang kena buat press conference and yeah. it's not easy to organize such press conference sebab yeah, you have to you. you have to set up Certain things juga Tak boleh main cakap, Pedal cakap je Cakap pasal press conference kan Macam contoh Akmal pakar Press conference <laughs> tak, Sebagai <laughs> Master. kita sebagai, sebagai kita bertiga ni Yang selalu akan Berada di dalam public kan hmm. Orang akan anggap seolah olah Press conference tu Adalah perkara yang easy, easy. No hmm. Untuk mengatakan semua Selain daripada Orang yang nak kena Bercakap di hadapan kamera Dan juga ber, Berhadapan dengan wartawan The pressure yang you kena hadapi dan juga soalan-soalan yang dilontarkan kepada you tu itu yang sebenarnya yang boleh jadi isim. Betul. Salah cakap boleh Ye. kena kali kot lain. Kalau kata macam contoh, contoh kan. Kalau kata wartawan tanya Alif Ahmad pada hari ini. Satu benda pasal Alif Ahmad, dia akan cakap terang-terang ke sebab dia ni sangat tulus. Buatnya kalau kata macam contoh kata dia memang salah. Dia memang salah. Hang salah cakap benda lah tu, benda lah tu pun boleh table dekat dalam mahkamah. So many things, so many elements. lah. Cuma nak tambah kalau bab press -pres conference ni kalau sekarang ni dia dah lain dia tak macam dulu. Korek betul. Sekarang ni dia dah tapis siap-siap. Maknanya kita tahu okay, media mana percaya. media dia mana, dia mana dia media mana you nak tanya soalan apa kita korrekk. tanya sebelum korrekk. kita start. Korrekk. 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 Kan? Korrekk. Korrekk. So dia dah tapi siap-siap dah. Korrekk. Korrekk. Dia tak macam dulu. Kalau dulu berpusu-pusu orang nak tanya. Korrekk. Sekarang ni kalau media tu senyap ah itu nombor satu Maknanya it is a setup press conference. Korrekk. Betul betul betul, betul. Ini, ini, inilah. Ada setup <laughs> sekarang eh. Ini ini semua benda-benda yang kata podcast ni memang transparent. So bercakap tentang setup press conference dan sebagainya kita kembali semula kepada kita punya topik hari ini berkenaan tentang scammer mm. ni mm. kan pernah tak daripada pengalaman kau le pengalaman kau zik kan macam mm. contoh sebelum benda tu berlakunya di dalam mahkamah dan sebagainya kau tengok kadang-kadang scammer ni dia buat apa sahaja untuk kadang-kadang benda tu being staged and being set up awal contoh katakanlah dia nak buat untuk katalah contoh keluarkan produk ataupun buat satu pelaburan yang terbaru okey okay? tetapi kronologi okay. untuk sampai to the climax punya event tu sebenarnya dia dah frame stage 1 stage 2 stage 3 event dah plan, dia dah plan dia dah plan dia dah ada blueprint correct. bukan what, what, plan dia blueprint okay. dia bagi what what, what say you before we go to alif apa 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 kau punya pendapat pendapat ha dan pendapat. juga kau punya pandangan dan pengalaman pendapat, betul lah. pendapat dia dia orang memang ada blueprint itu tak nafii Maknanya Deno And kedua macam con -artis Masyarakat lah. kita hmm. Tidak belajar daripada kesilapan Ha Bercakap tidak belajar kesilapan I'll come back to you On okay. that matter Aku nak tanya Golik Pengalaman <laughs> kau okay. Kau memang selalu memang Dia Kalau kita tengok Daripada social media dia Dia dah cakap Ini ni ni Dia memang tembak <laughs> lah <laughs> Dia yang apa, apa Sebenarnya Orang buat scam ni Dia dah ada satu template Sama je rupa dia Sebenarnya Sebab dia orang ni Kon artis ni Sebab dia tahu Korang kena faham Kon artis ni sebenarnya dia menggunakan sifat manusia yang iaitu itu tamak. Dia mm. tahu manusia tamak. Mm. So sebab itulah dia tangkap benda tu je contoh kan Contoh kalau dalam scam mm. pelaburan kan. Mm. Standard dalam dunia ni mm. kalau dekat apa nama Malaysia average 5 to 6%, 10% 15. Itulah mm. itu mungkin paling tinggilah. Kan kalau dalam apa nama dunia ada Jim Simon itu mm. pun lah mm. 66% apa -apa semua. Datang dekat Malaysia Boleh bagi sehari 1% Dan dan dia orang boleh percaya Yang percaya ni bukan level-level Ada ada apa-apa satu scam tu literal law you are he masuk. ah literal mamud apa dah belajar orang ah <laughs> okey ah. I, i think i think Sa, i think saya kan. saya ambil subjek lain kot ah. okay. tapi coming coming back to that question kan sebelum nak pergi balik semua kali okay. tadi kau ada nak sambung tadi sikit uh, pasal isu tadi blueprint apa semua tadi okey uh -huh. yang blueprint tu dia dia dia, dia hmm. macam bahasa dia dia bahasa yang berbeza bahasa yang berbeza macam uh, Alip tadi dia cakap template hmm. kita cakap blueprint blueprint ni maknanya dia dah tahu dah what to start how to start and how to gain the trust and then hmm. the moment the gain the trust how to itu exit. how to exit is the last tapi how to gain the trust tu itu peringkat pertama sebenarnya hmm. sebab daripada situ dia orang akan membiak Hmm. Itulah starting point dia. Kau cuba tengok, orang tunjuk kaya bagi duit sikit je dah orang dah boleh impress dah. Dan Apa masalah masyarakat kita <laughs> ni? tak dah mental skeptikal aku. Yang tu teruk aku dah reject ah. <laughs> tak, tak ada keperluan. Kau pun lagi kaya tapi kau tak pernah buat kerja macam tu. Aziz <laughs> anak datuk. Aziz tak pernah buat. Adeh. <laughs> dia petik kasi <laughs> <asyuk> diulah. <laughs> kan. Tapi tapi macam aku cakap dengan kau kan. Yang ni kita go technical sikit okay. eh. Okey. Aku sebagai corporate Uh, corporate lawyer, aku sangat-sangat pantang kalau kata tiba-tiba orang bagi return of investment yang aku tahu memang ridiculous. Tadi kau cakap pasal 1%. tadi hmm, kan? Setuju. Ridiculous. Setuju. Kita ni, okay, dia kita faham, kita tahu. Adian kita ada market mechanism, kita ada capital mechanism. Market yes. mechanism ni yang selalu orang buat marketing, sales dan ha, okay. Kan? Capital mechanism ni you gunakan you punya technical punya knowledge and know how macam mana you nak swing the money and what not guna on the technical punya analysis contoh alright persoalan hmm. dia sekarang ni adalah kalaulah kata macam contoh you nak main all this percentage seolah-olah you dah memang know how on the minta maaf eh guys ini dia technical sikit eh on the capital mechanism tetapi bila kita tanya very fundamental uh, boleh tak kita nak tengok siapa board director governance out hmm. Lepas tu kita tanya pula hmm. macam contoh, okay, you punya operational macam mana? Office tak ada. Hmm. Lepas tu tanya, kilang tu kat mana? Oh, kilang kita tak set up lagi. Tiba-tiba hmm. benda tu adalah satu benda yang tak buat apa-apa lagi. <laughs> oh, aku memang panas. Tapi, tak, kira, tapi Mal, yang tu, yang itu, ya, dia, itu kira dia kira ikut. Cak ayam tu. Ah, ha, itu cak ayam. Kamer kalau power, ha. office lagi gempak daripada office. Ah. Ha. Kan. Ha. Itu cak ayam. Itu cak ayam. Ha. Ha. Dan ha. Ha. dia berubah ikut zaman tau. Ah. Ha. Ha. Ah. Okay, Aku <laughs> <cina>, <laughs> tahu ada banyak benda nak share, Alik. Ah. Ha. Panah le, aku panah gila dia. Dia kalau orang tu memang yang dia dah buat, yang dia nak buat scam, satu dia dah tahu dah apa benda yang dia nak scam, siapa yang dia nak scam. Hmm. Kan? Macam mana yang dia nak scam? Benda tu dia dah tahu dah. Hmm. Dan dia tahu orang yang dia nak scam ni biasanya a uh, macam sebut tadi, orang yang orang yang apa nama tamak. Orang yang tamak ni pun ada dua jenis hmm. Satu memang tamak ikhlas lah memang, Dia memang apa nama lecturer Macam kaum yang lecturer dan Alah Tamak, <laughs> tamak <laughs> ikhlas ha. dia, dia memang ada tamak yang duit kotor <laughs> ha. Sebab itulah ha. Dia orang tak berani buat boleh report nanti hmm. Sebab apa? Takut dia pun kena songkir? Dia kalau kalau dia report saya telah invest dekat Skim ni 200 ribu cash Lepas tu orang tengok dia pegawai rendah aja. Uh. Mau tak SPRM masuk nanti? Betul. Ha. Betul. Lepas tu kalau yang apa nama profesor-profesor ni dia, dia nak report dia malu pula. Hmm. Hmm. Kan? Malulah hmm. Malu lah dah ada nama. Tak, bodohnya apa nama <laughs> profesor ni kan. Kau pun kau, kau pun boleh apa nama Percaya benda ni kan. <laughs> ha. Dole. So, Dole. Kau kena faham. Ha. <laughs> so dia orang dah tahu dah sebab dia akan meng, dia akan menggunakan satu tamak. Sebab dia tahu manusia tamak hmm. Dia nak cepat kaya Sebab itulah dekat Malaysia Kita tak pernah maju Disebabkan orang kita sanggup rugi Kena scam daripada sang, uh, Ambil Sanggup tindakan. rugi invest Dekat startup yang real business hmm. Hmm. Ha, Dekat sini lah aku punya perjuangan aku datang ni hmm. Sebab kalau lah dewa ni ada minda yang hmm. betul Dewa takkan rugi dekat scam Dewan ini rugilah dekat apa nama startup apa nama invest ke anak muda untuk nak nak apa nama ke depan macam mana aku buat aku groom dua tiga company walaupun melingkup kan tapi ini aku tapi puas hati aku, you aku buat betul lah, dia buat business betul betul ha, yang ni sehari 1% Ya masuk profesor, datuk, uh, doktor, ex polis. Tapi <laughs> tapi bukan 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 nak puji polis apa uh, boleh tak aku ceritakan sikit pasal ekosistem macam mana yang on your pelaburan untuk you nak groom catalyst catalyst ni. Boleh aku cerita sikit. Ha. Okey, contoh kan. Um, sepanjang okey alif dia ada macam-macam peguam dia bawah dia punya penasihat dia dia punya uh konsultan -huh. one of it is you one of it is <laughs> me one of it ada banyak lagi bukan right. sekadar peguam in fact the industry player yang dalam ekosistem company alif pun ada salah satunya adalah dia punya company yang registered bawah SC macam mana bagus tak bagus yang alif ni adalah punyalah dia punya semangat nasionalisme dia tinggi dia kata apa tau mal at the end of the day ini adalah ekosistem aku aku ada sedikit allocation bawah duit dia sendiri dia akan keluarkan sedikit fund untuk dia nak groom company yang orang kata uh, uh, dia punya sales maybe 50,000 to 70,000 even 150,000 untuk make sure macam mana company tu grow. Sekarang ni aku nak cakap bila kita nak bercakap tentang betul-betul you nak berjuang untuk you daripada konteks ekonomi. This is how it should be. Bukannya macam tu. Ha. Sebulan dapat berapa? Ah, dia ego, dia ego. Orang kata tanya pula sebulan <tuk> dapat berapa? Memang jangan lah. Correct. Cuma nya sekarang ni adalah ini yang kita tengok bila kita tengok something is going on in our system sama ada daripada segi policy, daripada segi agency, daripada segi government, daripada segi so bila ada ada loophole dekat situ, itu yang menyebabkan orang-orang yang jahat ni dia mengambil peluang dan kesempatan di atas kesempitan. Seolah-olah dia kata kita boleh tawarkan lagi hebat daripada Alif Ahmad yang buat. Padahal member buat betul-betul ni. -betul, yeah. Untuk nak bangunkan ekosistem dan sebagainya. Dan betul. datang orang-orang yeah. macam ni, 1% you can flip. Yeah. Ha, itu yang yang menarik orang-orang yang tamak sahari, lah macam-macam merepek satu, lah satu bulan 20% bilaik satu bulan bilaik apa, bilaik apa bilaik. nama tak that's the reason why kita punya kita punya industri apa nama startup problem high tech sangat-sangat sangat bermasalah SMB kita tak grow macam mana Indonesia tech dekat apa nama US hmm. US ni orang willing untuk apa nama invest. invest invest bagi duit macam kalau benar benar lah out of 10 dia Invest mungkin sembilan rugi sembilan tak jadi tapi satu jadi unicorn hmm. satu tu covera semua betul ha. problem dia sekarang ni adalah dia berbalik semula kepada maturity of kita punya masyarakat pada hari hmm. ini semua nak kaya cepat. Dia tak nak susah-susah Alif. Betul tak? Betul. Dia tak nak susah-susah. Cuba kau cerita pengalaman kau yang pasal yang tadi kita sebelum kita start podcast tadi yang pasal pengalaman kau yang scammer. Tak apa, tak apa kerana Allah ada. nak tanya Macam mana macam mana scammer kan? Lek Alif. Yes, Lek. Tak tak. Dia kena apa nak tambah sekali scammer dia masa sekolah dia malas belajar ah, tak nak ah, jadi doktor ah, lepas tu jadi sudo doktor ah, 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 kan. itu sudo doktor satu Lebay satu ah, kan ah, ah, jadi ada satu pengalaman yang kelakalah ah, cukup, cukup cerita ni ni dia, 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 dia dah kena scam ah, dah tengok, kena ni, scam dengar, ni. ni aku gelak berdekah ha, ni ha. scam nak jumpa tuhan kan scam oh. dia tu package dia tu untuk jumpa tuhan dah bayar 80 ni ah, scam umrah <laughs> ya, ha dah kena scam kita tengok pun kita tahu dah. Ha. Ini scam. Ha. Eh ada serta seten lengkok-lengkok ni untuk kita yang dah biasa buat hmm. umrah ke apa. Hmm. Kita tahu. Ini dah tipu. Hmm. Bila kita nampak ada serta-serta benda dia cuba kona-kona kona ha. ni, ha. Ha. dia bukan red flag. Dia macam bila dia menjawab, dia tunjuk tahu aset WhatsApp ni bila kita baca, kita nampak tahu, eh ini dah menipu. Hmm. Ini dah menipu. Macam mana boleh dah confirm flight. Hmm. Visa pun tak confirm, apa benda tak confirm This is this is so bullshit. Hmm. So bila kita kata ini you have to do something. You have to show your seriousness hmm. on this business hmm. if you want your money back kena buat something hmm. you have hmm. to do something orang kata tak apalah dia kata saya anggap ini ujian hmm. sebab saya nak buat baik nampak hmm. <laughs> dia dilema <laughs> dia itu bukan dilema bro itu <laughs> denial bro dia kan? dilema dan di, dia dia dilema dalam denial dan juga untuk huh? dia kerja apa ah ha, yang uh, tu tak, tak tahu kita tak sempat uh, interview lebih-lebih itu, itu itu yang dia cakap tadi dia mesti ada dua apa dia, uh, dia, dia mesti ada dua bila dia, <laughs> dia tak nak buat benda ni ha. dia ada dua sama ha. ada dia tu dia ni jahat betul dia nak buat baik ha. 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 dia ni jahat nak buat baik ha. kan satu lagi? lepas tu satu lagi ni dia macam apa dipanggil tu dia macam dia rasa macam apa dipanggil tu uh, duit tu duit tu duit yang tak baik. Ha, dia kena duit ha. lah. Yalah, itu duit Arab lah. Tak, tak Aku kalau duit aku sendiri, aku lawan. <laughs> <laughs> tapi kalau duit aku dapat daripada rasuah ke, merompak <laughs> <laughs> ke, kan, kau tim ke, aku tak kerja lah, mampu lah duit Arab. <laughs> tak, dia macam <laughs> betul, <laughs> betul, tak, macam ni. Kadang-kadang, kadang-kadang, bila macam kita sebagai peguam kan, bila kita bercakap dengan orang, dulu aku jenis macam, aku jenis sangat lembut macam, tak apalah, kita nak settle luar, okey. Tapi kadang-kadang sampai satu tahap, Menjadi seorang ahli itu betul. Sebab apa? Kau takkan mengenai diri kau sendiri. You have to fight for your right. Contoh. Bila katalah orang sampai tipu kau depan-depan. Pijak ludah. Kau kata tak apalah. Semoga Allah berhati Sekali dua tak apa bro. Tapi kalau forever. <laughs> kau tak fight. Untuk diri kau matilah. Tak lah, aku rasa lah. konsep itu salah sebenarnya. Ha. Sebab. Nabi pun lawan. Ha. Betul? Okay. Ada jihad. Uh, uh. Ada perang. Hmm. Betul? Hmm. Kan? Hmm. Ha. Lepas itu hmm. ada hukuman. Hmm. So. Ada betul masanya kalau, diplomatik uh, tu perlu. Betul. Ada betul, masanya. Diplomatik masa. tetap kena win-win ha. ataupun at the end kita win. Ha. Kan. <laughs> Sebab tak eventually macam-macam <laughs> you have to fight. Dunia ha. ni keras. Kena ha. <laughs> nyak betul, betul. Yang like. lagi teruk kan, kecil-kecil tak nak jadi doktor, background doktor apa semua tak ada, kan? Sekarang duk mengajar merata. Hey. Bila kita tanya rupanya satu sijil je dia ada. Nah, <laughs> okay. Berjam-jam belajar dengan satu sijil. Adakah sijil ni sama level dengan degree, ha. sama level dengan PHD? Agri-tetasi ke tak kan? Ha. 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 Okay. Tapi sebenarnya tu dia nak cakap pasal benda lain tu. <laughs> Tapi itulah. Dan ada masyarakat boleh percaya dengan satu mangkuk ni. Ha. Ha. Kan, ha. Yang memang tak ada sijil. Kau, tak, ha. kau cuba bayangkan. Nak cakap pasal perubatan. Ha. Ada doktor dengan satu mangkuk ni. Kenapa? Ha. Macam mana masyarakat boleh-boleh. boleh terima boleh, boleh mangkuk ni. Ha. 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 Tahu ha. tak? So, itu cakap. Dia masyarakat ni, memang dia majoriti uh, mungkin kurang cerdik yang kita perlu pandai orang That's the reason why I created so many things lah. Hmm. Aku buatlah minda skeptikal. <coughs> orang tak pandai cari SSM, aku buatkan System. satu portal ah. interrepo yang lagi mudah. Ah. Ada kadang-kadang aku yang tolong kan akulah cari kan. Buka aku lah, spend with, sebab aku sebab lah sampai level <coughs> orang tanya aku, "Tuan, tolong eh, sejak bila aku jadi aku buat apa nama kerja ni?" Ha itu yang kucas tu Aku sampai level aku ajar bukan aku tak ajar cara nak check. Sebab itulah macam contoh nak Cari partner Kau nak check orang tu Macam mana ah. Kau boleh check orang tu Address dia pernah Meniaga ke tak Kalau orang tu tunjuk kaya Bila kau check Dia sebut nama company dia Tengok company dia pun Tak pernah audit Takkanlah kau nak Percaya ah. Benda tu Benda tu simple Apa nama sebab tu lah Benda-benda scam ni Sebenarnya kita boleh Elakkan Dan Ni Benda yang aku kena lah Sebenarnya Aku ni kalau Kalau kena scam pun Aku bukan kena scam Disebabkan orang tu Berjaya tipu aku Aku kena scam dengan kawan-kawan aku Yalah <laughs> Pinjam duit tak bayar satu oh. nak take over Aku punya kedai aku <laughs> Dia, <laughs> dia dia scam juga. <laughs> itu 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 tak, tak jauh tu. <visionas> <saya> <.itations> aku dah scam dengan kawan-kawan Itu tak itu tak, tak jauh tu. Tak. Totally. tak sebelah sebelah. Tapi untuk orang datang sembang perempuan-perempuan berniaga ah. itu je ni, ah. aku macam biasa guys sini aku check sebab aku pernah buat satu benda tu Ada satu aku aku punya member aku. Dia bawa satu orang ni. Dia bagi kad dia datuk. Kau tahu apa aku buat? <laughs> aku ambil phone, aku tanya apa nama datuk mana ni ah. Ha? Uh. Aku tanya direct bro. Uh, aku bambi. buka istiadat stiadat uh. Eh tak ada pun nama datuk. Uh. Datuk betul apa nama? Tak uh, mungkin di uh, dia view ah muka dah bubar dah. Hai wei, I, mean, I mean Datuk Sulu, oh Datuk Sulu <laughs> cakap. <laughs> datuk okay. Sulu. Lepas tu aku tak dilah dengan dia. Malunya. Sebab aku tahu at the first place bila kau start dengan penipuan, betul. penipuan identity kau memang seorang penipu. Betul. Betul. Ah. Betul. Kan? Itu, itu itu sangat betul. Sebab betul. itulah aku memang tak boleh bila kau datang dek, kalau kau Datuk scam Kan, kau datang jumpa aku nak menipu aku buanglah kau punya untuk scam hmm. kau. Aku detect memang aku terus tak layan dah kan. Ha. So benda alah ni sebenarnya patutnya menjadi satu Dan aku ajar kan Correct. nak nak check macam mana. Correct. Dah tak kau nak suruh aku lagi. Kenapa? Yeah. <laughs> sebab tu sebab tu kita dalam masyarakat bila kita di dalam satu situasi kan, yang ni bagus untuk pendengar dan juga penonton audio siar podcast Imam Marhain. Oh, dia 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 hmm. you you must have that skeptical mind. Apa yang Ali cakap tu betul. Tapi you kena ada that curiosity mind tu tinggi sikit. Maksudnya betul ke dia ni? Betul ke? Bukan apa untuk melindungi diri. Untuk tambahan dia kena ada general knowledge. Yeah. Sebab bila kita hmm. ingat tak yang Amalib ada cakap pasal istiadat. Yes, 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 yes. There was confusion. Eh, ini istiadat.com. Ini istiadat.org. Ah. Ha, was <laughs> bila putus tunjuk istiadat.government <laughs> ada pula mangkuk oh, air oh, bawa yang scam <laughs> <that O, that laughs> org yang scam ni. Ni ada. Ah, memang Aduh. kena gitailah cerita dia. <laughs> so yang <coughs> dot .com tu memang salah-salah bukan Malaysia punya. Kita right. apa, apa RG mesti ya, dot .my, dot kan? Government. Uh, Yeloh, oh. government. Dia kena dot .government. Ya, betul lah. Itulah government leader. Yes. Tak ha, itu aja kak orang senang nak kena scam tu itu aja kak. tapi itulah sebab orang tu tak ini uh. First kali yang tu betul lah dia ha. tak ini Satu dia tak ada knowledge dia tak ini Dia tak ada tak duit bro. Duit dia, dah melayang. Dia kena sedapkan hati dia. Dah kena scam kan? Uh, sebab yeah. itulah banyak kes kes scam yang aku jumpa ni bila aku tu kerja aku, aku tu cakap dia. Bro duit kau confirm dah tak ada. jadi so, <laughs> dia. Dia orang sebab bos scammer ni pandai. Sebab dia tahu dalam kepala dia orang dia orang ni nak duit je. Yeah. Dia akan call dia, dia kalau kau buat poli report Aku, duit sangkut. Ah, ha, duit sangkut lah. Aku duit dah tak sangkut. return lah. Terus tak jadi buat polis. Ah. Ha. But at the end, Dread, dread, dread dread, drag, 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 drag lah, last. Right. Duit dia ada sebab aku tahu dah bila orang tu dah start tak bayar. Maksudnya dia dah go for exit clause dia lah. Betul. Run away lah. Hmm. Ah, ha, tengok macam mana apa. apa My airline, apa benda semua kan. Terus tinggal dia, dia punya company tu. Relax lah. Tapi, tapi sebelum kita nak bercakap tentang isu-isu berkenaan tentang pelaburan skamer ataupun benda-benda yang berkaitan kita berhenti sekejap dan kita bagi laluan kepada apa tu commercial break dan kita akan kembali selepas ini Let's for the truth Okey, kita bersama kembali di dalam podcast Sema Marhain. Aku ada soalan Amal. kau pernah kena scam? Scam, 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 scam. Alah, kecil-kecil lah. Kawan-kawan lah. Macam kau cakap. Kawan-kawan juga kawan-kawan lah. Ha. Dia dia macam ni, benda-benda heavy tak ada kawan-kawan. Alah, kata macam contoh, tiba-tiba kau -tiba, kata belanja makan tak belanja. Alah, kecil-kecil lah, -kecil lah. Tak ada benda pun lah. Okay. mana Azik? Kena scam? Scam job pernah. Scam oh, ya. scam, job. scam job pernah. Oh, scam job pernah? Ha. ha, tapi masa tu kita awal-awal kan, kita muda-muda lagi. Kita, so, jalan dulu lah? Kita, kita jalan dulu kan jalan dulu tapi kita dah accumulate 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 dah kan. dari situ pengalaman. kita belajar pengalaman, pengalaman kan masa tu tak tahu lagi istiadat jadi bila kita check memang betul scam dah tahu scam dah scam tapi macam tadi kan sebelum sebelum kita commercial break tadi tadi kau ada sebut tentang macam mana kau nak detect orang-orang yang red flag tadi kan hmm. tapi kau sendiri pengalaman kau macam contoh Kenapa or, diorang ni, orang-orang yang skamer ni, of course, kalau kau tanya aku, diorang adalah orang yang pandai. Dia tahu macam mana Betul? dia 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 boleh hidu tau. Dia can smell apa benda yang sepatutnya dia boleh grab untuk kau trust dia. Betul juga. Dia they, they can smell an idiot. Itu je sebenarnya sebab Tapi tak semesti juga kadang-kadang macam contoh kalau kata pasal scammer ni kan. Ada je yang orang bijak pandai pun boleh dia boleh. Yalah sebab orang bijak pandai tu pun tak bijak mana sebenarnya. tak. It itu dia sebenarnya. Tengok tengok kadang-kadang they predict your action. There you go, there you go. Dia dia boleh. Ha. Dia uh, yes. predict well, your action. Dia dah tengok dia ni, dia, dia, dah try. Aku tunjuk kaya sikit, dia ni macam baik. Dia macam dah tergigit. Ah ha, cantik. Yang ni walaupun dia walaupun dia apa nama profesor, bijak pandai, aku tunjuk kaya dia dah steam. Ya, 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 ya. Ha. kalau tak tak adalah lebay-lebay ni bagi apa ceramah sana, Aku eh, hey. sayang sana, aku Allah sayang <laughs> sini, berapa ramai orang cari. <coughs> Alah eh, saya. Tapi, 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 bila kau cakap itu kan, aku nak cakap pasal ada satu apa public figure yang Islam ini nama Maula apa yang orang Morocco tu. Oh, kan? itu. Ha. itu. Ha. Yang itu. Muka awam tu. Muka eh, aku cakap kau yang itu bila aku baca kan, aku tadi aku tahu Mamad ni memang tembak-tembak gila babi. Tu ya. muka awam mal. Wey, tapi macam mana? Ada juga yang bijak pandai yang betul-betul tak sok. Ada profesor UI yang sokong dia. Gila. Dia dia, dia. kan? kan? <laughs> dia macam ni. Dia antara scammer ni to make them look legit, they will have people yang ada education among them. Si. Then untuk dia lain tau. Dia untuk orang agama dia lain style dia. Orang agama ni dia akan pakai elemen lain. Dia tunggang sentimen lain. Okay. Untuk scammer pelaburan ni dia tunggang sentimen lain. Okay. Kalau sentimen-sentimen scammer -sentimen ni kadang-kadang Biasalah apa Patuh syariah <laughs> yeah. okay. Ada doktor-doktor tertentu lah Yang akan duduk bersama Sehinggalah bila dah hujung nak kantor Tiba-tiba hilang okay. ha, Macam tu ha, Dia akan ada benda tu Tapi untuk sentimen yang macam ni pula Keagamaan ni Dia ada lain pula okay. Dia akan main dengan sentimen Melayu Islam Akhir zaman Benda-benda yang ni dia akan ada ni? Tapi ada tau. Macam contoh kan, kita tengok kan lah, kita pecahkan pada tak. Sebab aku ada follow satu. <laughs> aku ada follow <laughs> satu Facebook ni tau. Oh. Okay. Dia boleh cakap apa tau. Oh. Sabar, hati-hati Mahdi dah keluar. Hmm. Ada weh kat post tu. Aku memang follow. Aku cakap, apa benda ni? <laughs> aku sampai cakap pelawak dengan bini aku. Aku kata standby lah kita dah cukup udah amalan kita. <laughs> Kau faham tak? Aku sakit semua. Kau tahu? Gila. Cerita, cerita Mahdi ni, dia daripada aku pernah sekolah rendah dah. Aku dah dengar dah. So setiap setiap kali Mahdi keluar dia akan ada keluar. Yang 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 aku tahu memang belum keluar lagi lah <laughs> Yang keluar Mahdi je. Ah <laughs> <laughs> <Ay>, yang tu, <laughs> yang tu korang komen ah. <laughs> Lepas tu dulu masa sekolah rendah ingat lagi. Kat sekolah agama ada satu surat yang dibagi surat Uh, dalam banyak-banyak orang yang dah meninggal ni tak ada seorang pun masuk syurga adalah konten-konten yang macam tulah ha, ha. surat tu rasanya dah banyak kali nampak jugalah. cuma dia rasanya orang dah tak pakai untuk facebook lah sekarang ni tak nampak tapi dulu ada surat ha. dia macam tu untuk scam sebab itulah semua benda ni untuk nak lawan scam kita sendiri kena ada fundamental macam mana kita nak ha nak, cuba, nak, cuba nak cerita sikit fundamental tu macam mana? Ha, cuba, ni ha cerita ni ha ni kalau dalam hal agama ha. kan First sekali benda tu ada asas ke tak? Ha. Ada asas ni kalau nak kena ada apa dalam dalil Quran Sunnah. yang sahih. Benda yang tu nak kena lah. clear, yang, yang sahih. Tapi <laughs> le macam contoh kita cakap pasal konteks agama kan. Kenapa masih lagi ada orang kata macam contoh, tak perlu belajar dekat formal education ataupun pesantren sebab idea dia ni apa yang tok guru ajar tu betul. Sebab dia tak nak, dia tak nak melalui disiplin ilmu tu apa? Aku nak tanya tahu? kau. Ha. Kau belajar lawyer. Ha. Belajar legal. Kau <laughs> orang <laughs> boleh belajar sendiri ke? Ya? Tak boleh. So janganlah insak agama pula. Agama ha. pun memang nak kena ikut apa nama tradisi ilmu yang yang yeah. sama juga disiplin ha. tu. Ha. ha benda tu nak tetap nak kena ada dan benda dan semua semua benda dalam dunia ni, semua asas ilmu dalam dunia ni mesti berdiri di atas integriti lah. Ha. Betul tak? Betul? Dia betul? dia mesti kena ada betul dengan salah. Ha. yang lebih tepat dan kurang tepat. Ha yang apa yang yang yang, yang uh, apa nama yang uh, Ijma ataupun yang yang majority, dia, yang minoriti mm, benda mm. ni standard sebab benda ni dia dalam sains pun sama, mm. ada pandangan yang majoriti, dia, dia apa nama dalam sains dan mm. ada, ada pandangan yang uh, ada integriti which is impact factor tinggi, mm. ataupun apa -nama, Q1, Q2 mm. paper kan, mm. apa namanya jurnal, mm. so sama juga dalam hal agama, dia ada yang sahih, dia ada yang apa nama uh, dia, dia ada mm. mutawatir mm. dia kalau dia punya apa dan, dan perawi dia ramai, perawi ha. dia sikit mm. Betul, betul, betul. Dia ada pandangan yang muktamad So semua benda ni Kita boleh belajar Mungkin kita tak tahu Tapi Bukan susah zaman sekarang ni Kita ada ramai ustaz-ustaz Yang kita boleh tanya eh, Ustaz ni betul ke Dia ni kata Muktamad Kalau dia tipu kita Dia tipu kita At least kita ada satu effort Kita dah tanya Bab agama Kita Bab agama ni Kita selalu biarkan Biarkan, biarkan. Sebab itulah lebay yang jadi lebay ni masa sekolah dulu curut. Ya, <laughs> dia bukan budak kelab pertama pun. Aa, ha. Kan? Aa, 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 Lepas tu aa, aa. dia bila bila dia jadi lebay kau pergi sembah hari pula. Ha. Ya, ha. Le. Lepas tu lah aku tak boleh terima bro. Aku tak boleh brand bro. Aa. Aku tengok kawan aku yang sengal-sengal. Eh kau jadi ustaz sekarang. Ha. Mana aa, aa, boleh. Dia jangan tak sop satu lagi tu. Ha. Tak sop apa? apa Cuba kau hu huraikan dia pasal tak sop. Hai, kalau tak sop ni maknanya kalau dia ada tok guru. Hai, tok guru dia je betul orang lain semua salah. Ha. Itu tak tok guru so. ikut ikut kanan, nabi ikut kiri, kan? Dia kena ikut tok guru je ikut kanan. Ah ha, <laughs> Tapi itu. itu itu kalau kata daripada segi psikologi. Betul senang kena scam. Ha, that's, that's kalau kita contoh tengok daripada segi psikologi kan. Kan kita ada karakter-karakter orang macam contoh narcissist. Hmm. Karakter-karakter orang yang dominan. Okay. Ini semua adalah karakter-karakter yang Bukan barat Tetapi kita mengklasifikasikan That kind of attitude Untuk kita nak mengenal pasti orang Betul kan? Betul. Macam contoh orang-orang yang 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 tunggang agama ni Untuk nak scam orang Kan? Kadang-kadang dia orang bukannya dia, dia level dia Dia pergi kepada macam Dia do that Kadang-kadang nak kata dia sakit pun ada juga Okay. You get you what know, I mean? So, so Cuba teruskan, teruskan. Uh, ter, dia sakit tu dia, daripada segi konteks yang macam mana tau mungkin daripada apa dia cakap dia daripada zaman dia muda dia mungkin dulu adalah orang yang kena buli orang loser orang loser <laughs> orang loser <laughs> sampai apa. sampai satu ketika entah macam mana dia dapat kepercayaan yang dia adalah tuhan dan dia adalah orang dia above orang dan dia nak dominan. ada pula follower yang follow dia satu dan ada pula pengikut yang mengikut ah. ah itu dia direct share bila dia datang naik share tu, ah itu yang dia bilap tu. Dia yes. punya dia punya clan, dia punya uh, cops cards dia. Dia punya cards. Uh, yeah. Ha, ini ini dia pengalaman-pengalaman lah. yeah. Kan kita pun yeah. ada juga jumpa orang kan. Tapi akhir kata, yeah. kan untuk kita nak tutup kita punya apa audio ni, podcast sama ni kan. What is actually your take untuk masyarakat luar sana faham yang mana berkenaan tentang skamer ni apa yang kau punya pesanan Bukan sekadar untuk Nak mengelakkan diri Pada scammer Tetapi diorang tu sendiri Yang kena look at themselves Look Ini yang sepatutnya kau kena buat Eh hey, hmm. Sebelum tu Tolong cerita sikit Macam mana Seorang scammer Menipu dalam agama ah. Menipu dalam agama Conclude kan? yeah. In term of dia cakap ha. Dia menipu dalam agama ha. ha. Okay ha. Conclude Dia ya, conclude akan ya. Conclusion lah kan ha. Macam yang Ada yang kita buat ni Dia akan cakap macam ni Dia akan cakap Benda ni legit Dia akan cakap <laughs> Dia punya sijil ni ni laku international. Dia tidak berpaksi kepada negara. Dia kata international. Jadi bila kita tanya dekat Malaysia iktiraf tak benda ni? Dia mm. akan cakap apa? Iktiraf. Bila kita minta selebih lanjutnya. Dekat mana periktirafan tu? Uh, tak boleh tunjuk. Uh. Bila kita tanya contohnya, where is your SOP mm. in doing this? Mm. Dia kata ada SOP. Dia akan cakap ada. Bila kita minta design <laughs> in uh. black and white. Uh tak ada. inilah penipuan yang paling common sekali. Ah uh, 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 tapi common. Yang sebenarnya orang boleh menipu dalam mahkamah ni kira level terror lah. <laughs> dia Bawana. dia betul dia betul yakin tu. Uh, dia yakin uh, dia, uh, dia uh, tu. Gila sebab, sebab bukan semua orang boleh masuk dalam kandang ni. Hmm, untuk boleh bimu. bercakap pun, pun dah isu dah sebenarnya. Kan uh, uh, Tuan Eddie saksi ni pun nak bercakap pun, pun ada yang tak boleh cakap pun. Betul. Tapi kalau boleh menipu dalam kira terror lah. Ha. Uh dia punya makam lain lah. <laughs> okay. So, apa? so okay. Pesanan dia, uh -huh. dua sahaja. Pertama, macam saya cakap lah, kita punya general knowledge kena ada. Maknanya, termasuk lah, ini termasuk minda skeptical, your general knowledge <laughs> on on macam website, IT ke apa benda. General knowledge, general je. You don't have to be professor in that. Hmm, hmm. Cukup tahu je. Hmm. Last kali, if you face such thing, Please do the right thing. Kalau perlu buat report, report. Kalau hmm. perlu hire peguam, hire peguam. Betul, jangan diamkan. Once bila kau diamkan, skamer akan buat the next scam. Uh, untuk kau lah, Le, apa pesanan kau? Especially kepada masyarakat. Jangan nak salahkan skamer lah. Salahkan di sini. Betul, tu. betul, apa? Betul, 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 betul. First kali, jangan salahkan skamer. Skamer ni <coughs> daripada dulu memang dah wujud dah. Ha, <coughs> dia, akan, Nabi dia. ha. dia memang rasa wujud. Sebab dia wujud, dia sebab, sebab aku teringat ada satu aku punya member ni cerita je kak Sebab dia kawan dengan skamer ah. <laughs> dia, dia punya ayat dia bila member aku cerita tu Aku rasa Aku macam terangguk-angguk Betul juga apa dia kak Kau okay. tahu lah tak apa dia sebut Aku punya member aku tu sebut Aku punya member aku tu aku, aku, aku tak boy lah ha, ah, boy Datuk ani Borhan ah. Sebutlah Sebut sikit ah. Datuk, datuk ani Borhan datuk, datuk boy Datuk, ah. Datuk betul eh. ni Datuk, Ini Datuk betul, betul. betul. betul, betul lah. Tok boy bagi tahu dia kata Dia punya member yang skamer tu ah. Dia bagi tahu dia dia cakap, <laughs> dia cakap Dia cakap <laughs> Dia cakap macam <laughs> ni Dia kata ah aku ni sebenarnya aku ni buat scam dia kata adalah untuk mengajar hati-hati yang tamak haloba ni kan supaya dia orang tahu dia orang uh, sedang menipu diri dewang sendiri dan Tuhan tak dekan aku untuk aku tipu dia bang. Macam gampang. oh, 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 oh ni tak boleh cakap. Tak boleh kawan jelah. Tak boleh kawan dah kata boleh cakap. Ha ha. Apa kau skema? Ha. Dia dah boleh jenta. <tik> dah boleh jenta. <gender>. Tak <Top> boleh <tik> TV ya. <je. tik> TV tak boleh. Takut bini. <tik> ha so <tik> kau kau cuba bayangkan. So kita tak boleh nak salahkan orang lain. Kalau kita sendiri pun sengal. Betul, betul. Betul, betul tak? Takkanlah kau kayu basikal, kau yang sebab kau sengal, kau yang ambil kayu, kau yang jolok, yeah. jatuh, yeah. kau jatuh, hmm. salah salahkan kayu. Yeah. So Asas dia memang kau sendiri yang sengal kau yang tak nak ambil tahu kau yang tak sok kau yang terlalu naif dan kau yang terlalu in denial dan kau sentiasa mendiamkan kau sentiasa bersangka baik sebab itulah semua apa nama sifat-sifat positif yang boleh jadi negatif ni perlu disaring dengan satu mentaliti hmm. lah sebenarnya hmm. itu je hmm. itu je juga kau kena ada sedikit curiosity hmm. skepticality kau kena ada minda skeptical yang kau tak boleh terus terus telan orang tunjuk kaya je hebat orang pakai alim or, orang, pakai serban baca hadis pandai arab Muka arab alim okay. dia syekh orang tu bagi bantuannya dia dermawan dia memang businessman bagus semua benda ni kita dah ada cara untuk apa nama kita check mengenal pasti ha kalau orang tu betul dia nak dia nak jadi kaya kita kena tahu dia meniaga apa contohlah tiba-tiba orang tu kaya aku kalau aku tengok satu orang tu kaya aku akan dalam dalam aku punya kepala kotak aku aku akan terfikir dia ni dulu meniaga apa hmm ha hmm. aku akan fikir sebab apa dia mesti kena ada satu legacy untuk dia kaya hmm hmm Kan? Hmm. Unless dia dia dah umumkan uh, aku menang judi. Ah senanglah cerita kan. <tid> tak payah nak tanya nak study, study yeah. Ya? Yeah. sadi ya. sadilah. Lah. lah. Oh. Aku paling paling tidak pun ada jackpot eh. <tid> ha. Sebab itulah macam sampai hari hmm. ni orang apa nak bertanya aku. Aku kan bukan orang tanya aku ter, aku tertanya-tanya bila orang kata yang ni aku sebut jelah yang ni memang benda yang biasa aku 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 sebut. Hmm. Aku tak tuduh apa-apalah sebenarnya. Aku sampai-sampai aku tertanya. Datuk K Meniaga apa dulu? Hmm, hmm. <laughs> Macam tu hmm, Aku tanya hmm. orang New oh, Dia punya ke hmm. apa wey? Apa nama dia punya company? Hmm. Macam aku semua orang tu Aku ada Ifmal, aku ada Skrut hmm. Aku ada Aircap lah itu lainnya So tu, tu, tu semua aku punya company yang mungkin Satu hari nanti boleh jadi Aku punya bukti Macam kau ada Asko, Kau ada kau punya firm hmm. And so on hmm. Hmm. Right? So Kita ada kita punya perjalanan Tapi kalau orang tu tiba-tiba entah mana hala datang Buat TikTok nak bagi duit Hmm, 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 hmm. Kau kaya macam mana sebab tu lah Aku jadi tak boleh percaya macam apa? Tak, aku, Dan aku hmm. memang tak respect pun orang yang tunjuk kaya ni pun sebenarnya hmm, Aku dia biasa hmm. tengok kaya so, so, what? Hmm, ha, kan? Hmm. Unless hmm. kan? Unless dia, dia bagi aku duit banyak lah <laughs> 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 Saya ada hobi baru bang <laughs> Kalau Dekat TikTok ke Dekat Twitter saya nampak ni kan Saya terus tag LHDN <laughs> ah. Saya ada hobi dan Hobi yang, Dah jadi hobi <laughs> Yang sepatutnya LHDN ni Dia tak payahlah kacau orang-orang Yang bisnes genuine Nak mampus macam aku ni yeah. <laughs> Kan yeah, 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 yeah. Pergilah kacau Yang eh, tujuh-dujuh ni pergi Dan dah kacau umum lah Siap sebab Dan rakyat akan happy Dan rakyat akan sayang LHDN Betul Lebay-lebay yang salam kaut ni <laughs> Salam Uh, eh, dewan ni confirm tak bayar cukai. Eh? Uh, uh, <laughs> betul betul. <laughs> Tapi apa apa yang kau cakap tadi tu? Lawyer yeah. pun boleh tentu bayar cukai elok uh, tu tak? Uh, eh apa, bayar kita bayar. Uh, kita bayar, eh, kita bayar, bayar kan? Bayar. <laughs> kita declare. kita declare. apa yang Ali cakap tadi itu sebenarnya aku simpulkan satu benda je. Dia dalam apa benda yang kita buat dalam hidup ni dia mesti kena ada fundamental. Betul, Kalau betul. fundamental kau tak strong, kau tak payahlah nak fikir macam contoh kau lah lagi yang terpaling dermawan lah, terpaling kaya lah, terpaling <laughs> alim. Aku memang pantang dia nak moyang aku tau. Itu satu. Yang kedua, bila dia nak cakap kata macam contoh, dialah yang paling teranaya. Tapi bila kita sedih, sedih sedih sebenarnya atas kebodohan diri sendiri. Faham tak? Hmm. So, fix your fundamental, get your fundamental right, barulah kalau kata macam contoh, okay, then baru kita susun masalah tu sama ada you being scam ataupun sebagainya. Betul. Itulah cara untuk kita nak menyelamatkan diri kita dan menjadikan masyarakat dekat dalam Malaysia ni dia semakin harmoni. Betul tak? So, akhir kata apa yang aku boleh simpulkan untuk topik hari ini. Thank you so much Aziz for coming. <laughs> eh, hey, dia ada lagi satu benda yang kau nak ah. yang, yang <laughs> kau nak yang kau nak kena sembang sikit sebenarnya. Ah, apa, dia? apa scam yang baik sebenarnya? Ah, cuba cerita. Kau tahu? Apa dia? Scam apa, apa scam yang baik? Kau orang kalau kau nak buat scam, scam yang baik adalah kau orang tipu setan. Contoh? <laughs> Contoh tipu setan. Dia ada punya, dia punya kawan aku ajar ha. dia kata. Ni siapa oh, top boy? Eh tak tak tak. Oh, tak ada boleh ni dia ada banyak kawan. Yang <laughs> ni top boy punya, asyik tersedak ni. Yang punya share aku. Dia kata kan kau ni asyik kena tipu setan je. Why not kau orang pula tipu setan? Ha. Contoh? Asyik tipu atau setan je tipu kau orang. Dia kata kau orang sepatutnya kau orang tipu setan. Contoh dia kata. Kau sebelum kau tidur kau azam. Kalau kau tak bangun kalau kalau kau tak bangun solat subuh kau akan Uh, puasa uh, uh trick trik-trik gitu. Kau akan puasa 30 hari. Puasa 30, hari kau akan zikir apa nama 1000 kali. Uh. So bila setan dengar uh. benda tu, setan tolong kejut kau ke subuh. <laughs> Sebab dia tak nak kau buat baik lagi. Ah. Uh. Okay. Uh. so scam yang boleh adalah scam setan. Uh. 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 tapi <laughs> tapi kau setuju tak cakap aku kalau kata macam contoh if let's say kalau lah kata untuk next podcast kita kita jemput Skammer scammer. scammer. <laughs> ada ke scammer ha, ada? Ha, nah. Yang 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 orang kata yang taubat lah scammer yang dah dah berhijrah lah. contoh. Ada. Aku a tak tahu. Ada ke okay. scammer? dia kadang-kadang podcast ni kita tak tahu leh. Dia bila sebut nama Ali Ahmad ni ada je orang yang nak ke depan, betul tak? Yeah. So mungkin nak panggil revisi. Ah. Memang <laughs> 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 sebut dah. Kita kita nak tahu formula-formula yang membantu rakyat. Kita <laughs> nak <laughs> tahu. Okay. So I think I think untuk Sembang Podcast Sembang Marhan kali ini Kita sudah ber, uh, Penghujungnya Dan kita akan nantikan Untuk Sembang Podcast Sembang Marhan akan datang right? <laughs> Kita harap Lepas ni Abang Duskut kita uh, Tuan Haris akan bersama dengan kita juga Dan kita harapkan Mereka. juga Tuan Haziq pun boleh bersama-sama kita Berada Haziq kita So dengan itu Kita tamatkan Sembang Marhan kita podcast Untuk kali kedua ini Dan berjumpa pada masa akan datang Terima kasih Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi let's crew for the truth